Oke okay guys, ini hasil mancing hari ini guys. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Itu salah tempat, Mas. Tujuh. Mas, itu sini. Delapan. Sembilan. 10. Wah, boleh dengar. Guys, babon. Tiga. Ini lagi babon, guys. Oh, mana ni? Empat. Lima. Enam. Tujuh, lapan, kurang bong ni hari ke? Sembilan guys. Okey, jaga deh. Okey guys, ini hasil mancing hari ini guys. Dapat gabus banyak ni guys. Alhamdulillah. Nian guys, monster ini monster semua guys, babon. Babon. Babon, babon, babon. Monster gabus kah? Ya, perbandingan. Perbandingan, guys. Nah, nak dah nak bunga. Ya tau. Mana dah tu nak ya dah boleh lu boleh dah. Tong ka di paro. Mana tu dah. Agak tu. Oh, ni nak jumpa. Ya. Ini kong tak sama pak ni. Dah dah bau dah pak ni. Oh, kau ai kadi ni. Ha, kadi.